Sama-sama kita beri tumpuan perhatian, sokongan, jeritan, kibarkan bendera untuk acara yang akan berlangsung sebentar lagi, acara 225 100 meter lari berpagar perempuan 18 tahun. Baik tuan-tuan dan puan-puan, sama-sama kita beri tumpuan pada acara yang akan dilepaskan sebentar lagi, acara 100 meter lari berpagar. Seluruh warga Perak, seluruh guru-guru negeri Perak, seluruh kontinjen negeri Perak sedang memberi perhatian kepada lorong nombor 2A1033 Farah Shakira binti Aziz Safarin. Favorite untuk acara ini untuk atlet daripada negeri Perak. Mereka bersiap sedia untuk dilepaskan bagi acara ini. Dilepaskan dengan baik. Atlet ataupun lorong nombor 5 sedang memberi saingan daripada nombor 5 Cassandra Jonah Petit daripada Sabah. Sedang menerawali Farah nombor 2 setakat ini. Diikuti lapak Farah masih lagi sedang menerawali. Ada kehampiran Farah. Ya! Itu dia. Atlet favorit acara ini memintas di saat-saat akhir. Farah Shakira dapat disaingkan pada hari ini. 30 meter yang terakhir beliau berjaya memintas acara ini bagi mendapat tempat yang pertama. Saya menanti paparan skobol untuk mengesahkan adakah emas milik Farah Shakira, atlet daripada Perak, membawa pulang pingat emas bagi acara 100 meter lari berpagar perempuan 18 tahun. Itu dia peminat-peminat Farah daripada SMK Raja Lop terus berteriakkan, terus memberi sokongan dan jeritan datang daripada sekolah Farah, datang daripada SMK Raja Lop Nur Rashid untuk memberikan sokongan. Walaupun beliau terpaksa berhadapan dengan masalah ACL yang melenggu kakinya, masih lagi berjaya mendapat tempat yang pertama. Farah Shakira berada di skorbord dengan catatan baru 14.59. Tahniah Farah. Gol sudah pun berada di paparan skorbord. Gol 14.59 milik Farah Shakira, atlet favorit bagi acara 100 meter lari berpagar yang baru saja selesai sebentar tadi.